Assalamualaikum hi everyone okey uh, dalam video madam bahagian yang pertama okey madam dah terangkan macam mana cara untuk menyediakan trial balance okey a uh, seterusnya so madam nak uh, sambung eh soalan uh, final exam part C question 4 jun 2019. Okey, kali ni Madam akan uh, jawab soalan uh, B dengan C pula. Ya? Sebelum ni Madam dah terangkan uh, macam mana untuk sediakan trial balance untuk uh, soalan A ni. Okey, so now kita akan proceed dengan penyediaan uh, sopol dan juga sopi. Okey, uh, alright. Untuk menyediakan sopol dengan sopi, okey, uh, kita berpandukan kepada trial balance yang kita dah buat sebelum ni. Okey, kan? uh, Ha, ini adalah trial balance yang kita dah buat sebelum ni. Jadi berpandukan pada trial balance ni kita akan sediakan sopor dan juga SOPI. Okey, sopor uh, SOPO dengan SOPI ni kita boleh sediakan secara serentak. Eh. Uh, kita actually boleh jawab soalan B dengan C ni secara serentak. Okey. Uh, jadi sebelum kita uh, menjawab eh so, uh, sebelum kita apa ni uh, memasukkan item-item uh, daripada trial balance ni ke dalam sopor dan juga sopi. Okey, uh, apa ni apa yang uh, madam uh, ingin uh, cadangkan kepada you all adalah you all kena sediakan terlebih dahulu format ataupun template bagi uh, sopol dan juga sopi ya yeah. uh, ini adalah template bagi sopol dan ini pula adalah template ataupun format bagi sopi okey uh, bila kita dah sediakan uh, template ya ha, siap-siap okey uh, untuk sopol dengan sopi jadi senang untuk kita nak transferkan item satu persatu kan uh, senang kita nak transferkan item daripada trial balance ni masuk ke dalam sopol dan juga sopi okey so uh, first madam nak tunjukkan dulu uh, format bagi sopol okey yang ni uh, untuk kita jawab uh, soalan B ya okey format bagi sopol first sekali kita mesti ada Uh, nama perniagaan ya Bumiku Enterprise Lepas tu kita kena tulis uh, Apa ni Name of the statement lah uh, Kita kena tulis nama uh, Statement tu dengan lengkap uh, So kita kena tulis kat sini Nama dia statement of profit or loss For the year ended 31st January 2019 Okay uh, Penyata untung rugi Penyata untung atau rugi Bagi tahun berakhir 31 January 2019 Okay uh, So untuk uh, Apa ni Uh, menulis nama statement dengan lengkap awak boleh refer kepada soalan ha uh, ni soalan ni dia dia dah bagi uh, nama uh, nama penuh okey nama uh, penyata apa ni statement of profit or loss uh, for the year ended 31st January 2019 so you just salin balik ah ha? uh, nama statement ni okey dalam apa ni uh, di sinilah ha you just salin balik di sini ha nama Uh, nama statement ni you just salin balik bulat-bulat daripada soalan yang diberikan ya okey lepas tu uh, untuk sopon ni kita ada uh, di sebelah kanan ni dua kolom untuk RM ya uh, kita ada dua kolom untuk RM lepas tu a uh, seperti mana madam pernah terangkan sebelum ni dalam sopon okey uh, tujuan kita sediakan sopon ni sebenarnya adalah untuk nak menentukan net profit ataupun untung bersih ataupun rugi bersih bagi sesebuah perniagaan. Okey, jadi dalam SOPOL ni kita mesti ada item-item revenue dan juga expenses. Okey, kita mesti ada item revenues dan juga expenses dalam SOPOL ni. sebab untuk nak dapatkan net profit, okey, nak dapatkan net profit ataupun untung bersih, kita kena ambil total revenues tolak dengan total expenses ya yeah. that's why dalam uh, sopol ni kita mesti ada item revenues dan juga expenses sahaja Okay, alright so uh, dalam uh, sopol ni okey uh, first sekali okey uh, apa dalam format sopol ni okey uh, madam nak tunjukkan ya uh, apa term-term yang madam boldkan dekat sini ini uh, adalah uh, template uh, yang perlu kita uh, sediakan untuk sopol eh. Uh, first kita kena ada item uh, ataupun kita kena ada term net sale. Uh, dalam sopol kita mesti ada term net sale. Okey. Ataupun uh, jualan bersih. Okey jualan bersih kita tolak dengan cost of sale. Uh, net sale less cost of sale kita dapat gross profit. Okey. Uh, jualan bersih tolak dengan cost jualan kita akan dapat Uh, gross profit ataupun untung kasar yeah. Uh, gross profit add other revenues okay. Uh, gross profit untung kasar campur dengan hasil-hasil yang lain kita akan dapat total revenues okay. kita akan dapat jumlah hasil okey uh, actually gross profit ni adalah untung daripada jualan barang niaga okay. untung daripada jualan barang niaga uh, gross profit okay. so uh, sometimes business kita ni juga ada ah uh, side income yang lain kan uh, kita perniagaan kita mungkin ada hasil-hasil uh, yang lain juga eh selain daripada hasil daripada jualan barang niaga. Jadi kalau kita ada hasil-hasil yang lain kita kena tambahkan eh dengan gross profit. Kan? Yeah, so kita akan dapat total revenues. Okey, total revenues kita tolak dengan expenses, kita akan dapat akhir sekali net profit ataupun net loss. Okey. Uh, so ini adalah uh, template bagi Uh, sopol. Okay. Uh, so, di kita mesti ada net sale, tolak cost of sale. Uh, di kita dapat gross profit, add other revenues. Okay. Uh, gross profit, add other revenues. Kita akan dapat total revenues, tolak dengan expenses. Akhir sekali kita akan dapat net profit. Okay. So, untuk dapatkan net sale, yeah, untuk mendapatkan jualan bersih, kita boleh tulis siap-siap ya. Yeah. Uh, pengiraan bagi net sale ni. Untuk, untuk dapatkan net sale, kita ambil sales So, kita boleh tulis siap-siap dekat sini, sale. Yeah. Uh, sale, less sales return or return in word. Okay. Uh, dan juga discount allowed. Nah, kalau kita ada discount uh, yang kita berikan kepada customer, kita kena tolak juga. Yeah. Uh, sebab discount yang kita beri kepada customer akan mengurangkan jualan kita. Yeah. Uh, so, kalau ada discount allowed, kita kena tolak yeah. daripada sale. Uh, so, sales, tolak dengan sales return or return in words. Aa, dan juga discount allowed, okay, kita akan dapat net sale. Yeah. Uh, sale tolak dengan sales return, tolak dengan discount allowed, kita akan dapat net sale. Yeah. Uh, yang, yang ni kita boleh tulis siap-siap. Yeah. Bahagian atas net sale ni kita boleh tulis siap-siap. Okay, and then, untuk cost of sale juga, kita boleh tulis siap-siap. Yeah. Dia punya uh, pengiraan uh, untuk cost of sale. Uh, so, untuk cost of sale, kita boleh masukkan opening stock opening stock ni uh, ataupun opening inventory okay, dia adalah uh, stock yang kita tak habis jual pada tahun sebelumnya. Ya, yeah, stok yang tak habis dijual pada tahun sebelumnya kita akan jual dalam tahun uh, dalam tahun semasa lah. Kan? Uh, so kita panggil dia sebagai opening stock ataupun stock awal. Okay. Uh, ataupun istilah lainnya adalah opening inventory. Okay. Uh, jadi uh, dalam cost of sale kita ada opening stock. Ya. Yeah? Stock yang tak habis dijual daripada tahun sebelumnya kan. Ha, uh, so kalau uh, kita ada stock yang kita tak habis jual pada tahun sebelumnya. Okay. Ha, uh, so stock tu kita kena jual dulu. Ya, yeah? stok stok tu adalah stok-stok yang lama eh yeah? sebab stok daripada tahun lepas ni dia adalah stok-stok yang lama so kita kena kita kena jual dulu stok stok tersebut pada tahun semasa kan yeah? uh, that's why opening stock ni kita kena masukkan di bawah kos jualan ha, ataupun cost of sale sebab kita akan jual dulu ya, uh, opening stock ni kan, uh, kepada customer kita. Kalau opening stock ni tak cukup then baru kita beli stock-stock uh, yang baru. Uh, that's why dalam cost of sale ni kita ada purchases. Kan. Uh, kita ada purchases kemudian kalau ada purchase return ataupun return outward kita kena tolak lah ha, sebab purchase return atau return outward dia akan mengurangkan amount barang yang kita beli kan dia akan mengurangkan purchases kita so kita kena tolak purchases return or return award dan kalau ada discount receive pun kita kena tolak juga ya sebab bila kita dapat discount daripada supplier ataupun seller kita apa ni amount barang yang kita beli juga akan berkurang ya Ha, so kalau ada discount receive kita kena tolak. Eh? kemudian di bawah ni kita boleh tinggalkan dalam dua ataupun tiga baris. sebenarnya dalam cost of sale ni dia ada juga apa ni item-item uh, yang lain. Okay, contohnya macam uh, carriage inwards, uh, duty on purchases, insurance on purchases. Itu pun sebahagian daripada cost of sale juga. Ya. Eh. Uh, so, kita uh, kita boleh tinggalkan dalam tiga baris di bawah ni. Okay, uh, kita boleh masukkan lagi item-item yang lain di bawah cost of sale. Okay, lepas tu kita tulis perkataan gross profit kan. Uh, sebab uh, net sale tolak cost of sale kita akan dapat gross profit. Uh, nanti jumlah dia kita akan tulis di sini lah. Okey. Uh, di bawah kolam uh, RM. Ya. Yeah? And then uh, bila kita dapat gross profit kita kena campur dengan other revenues. Okey. So di bawah tajuk other revenues ni kita boleh tinggalkan dalam tiga ataupun empat baris. Okey. And then kita tulis uh, total revenues. Okey. Uh, total revenue ni actually gross profit campur dengan other revenues kita akan dapatlah total revenues. Okey, total revenues tolak dengan uh, expenses, okey, kita akan dapat net profit. Okey, so di bawah expenses ni kita boleh uh, tinggalkan dalam tujuh ataupun lapan baris ha, sebab kita ada uh, apa mungkin kita ada uh, beberapa expenses uh, apa ni beberapa contoh expenses lah kan. Uh, so, kita kena apa uh, nama ni tinggalkan dalam tujuh ataupun lapan baris untuk kita senaraikan perbelanjaan-perbelanjaan uh, perniagaan -perbelanjaan, uh, ni. Okay. Alright. Dan last sekali kita tulis net profit. Okay. Uh, and ini adalah template bagi sopol. Okay, next kita sediakan juga template bagi SOPI, eh, Statement of Financial Position. Okay, uh, macam biasa atas sekali kita kena tulis nama perniagaan. Lepas tu kita kena tulis nama statement tu dengan lengkap. Eh, statement of Financial Position as at 31st January 2019. So awak just salin balik. Uh, nama statement ni daripada soalan ya. Uh, so nama statement ni dia ada beri dalam soalan. So you just salin bulat-bulat. Okay letakkan nama dia statement of financial position as at 31 January 2019 atas sekali lah. Okay and then uh, dalam SOPI ni kita ada dua kolom RM juga. Okay di sebelah kanan kita dah sediakan dua kolom RM. Okay uh, and for your information okay uh, SOPI ni okay uh, dalam SOPI ni kita kena masukkan item-item aset, owners equity dan juga liabilities sahaja. Okay. So penyata kedudukan kewangan ataupun statement of financial position ni dia mesti ada item, aset, owners equity dan juga liabilities. Okay. So yang pertama sekali kita kena, kena senaraikan non-current asset ataupun aset bukan semasa. Okay. So kita tulis tajuk yang pertama sekali adalah non-current Asset. So kita tinggalkan dalam 4-5 baris di bawah tajuk non-current asset. Lepas tu kita tulis pula tajuk current asset. Okay. Uh, so uh, current asset ni adalah aset semasa. Okay. Uh, so di bawah tajuk current asset ni kita tinggalkanlah dalam 4-5 baris. Okay. Lepas tu kita tulis total assets. Okay. Total assets ni adalah jumlah bagi non-current asset plus current asset ha jumlah bagi kedua-dua non current asset dan juga current asset kita akan dapat total asset okey ha, lepas tu di bawah total asset kita boleh tulis finance by dibiayai oleh okey ha so finance by ni menunjukkan daripada mana sumber uh, aset-aset perniagaan okey daripada mana datangnya ataupun daripada daripada mana sumber aset perniagaan tersebut ya yeah. so aset perniagaan uh, datangnya daripada owners equity ha, datangnya daripada pemilik perniagaan dan juga daripada liabilities. Okay, ha, so that's why dekat bawah ni, di bawah finance buy ni kita letakkan tajuk owners equity ataupun equity pemilik. Kan? Ha, so owners equity ni, di bawah owners equity kita boleh tulis siap-siap ya. Ha, di bawah owners equity kita ada capital, okay, ataupun modal. Lepas tu, ah uh, sekiranya ada drawings atau ambilan kita kena tolak ya sebab drawings ataupun ambilan dia mengurangkan modal perniagaan Okay, uh, so drawing kita kena tolak dan kalau bisnes uh, dapat net profit ya yeah? uh, so actually daripada sopo ni kita boleh tahu sama ada bisnes uh, akan dapat net profit ataupun net loss kan uh, so sekiranya bisnes dapat net profit kita kena tambah dekat sini kan uh, so capital tolak drawing Uh, tambah dengan net profit. Okey kalau kita dapat net loss kita kena tolak. Yeah? Kalau kita dapat rugi bersih kita kena tolak. Yeah? Uh, so itu di bawah tajuk owners equity. Uh, lepas tu kita tulis pula tajuk uh, non-current liabilities. Okay, uh, non-current liabilities ni kita boleh uh, tinggalkan dalam uh, satu ataupun dua baris sebab biasanya dalam soalan dia hanya bagi satu saja uh, non-current liabilities. okay. Ah uh, so nangkala liabilities ni uh, adalah liability bukan semasa ataupun liability uh, jangka panjang. Alright. Uh, so di bawah tajuk nangkala liabilities kita tulis pula tajuk current liabilities ataupun liabilities semasa. okay. Uh, so di bawah tajuk current liabilities ni kita boleh tinggalkan dalam tiga ataupun empat baris. okay. And then baru kita tulis uh, akhir sekali total owners equity and liabilities. Okay, total owners equity and liabilities ni dia adalah jumlah owners equity campur dengan non current liabilities campur dengan current liabilities. Okay, so kita akan dapat akhir sekali total owners equity and liabilities. Okay, untuk SOPI, okay, total asset yang kita dapat mestilah sama jumlah dia dengan total owners equity and liabilities. Okay, jumlah total asset mesti sama dengan total owner's equity and liabilities barulah ha, penyata kewangan kita tu kita sediakan dengan betul insyaAllah. Okay, so sekarang ni kita nak sediakan okay, SOPOL dengan SOPI serentak. Ya. Yeah. so kita kena berpandukan kepada trial balance yang kita dah sediakan sebelum ni. Okay. so kita tengok dalam trial balance ni, okay, item yang pertama adalah purchases. Okay, so Madam highlight kan, okay, Uh, item yang pertama ni supaya kita tahu yang ini kita dah transfer masuk dalam uh, so, uh, dalam financial statement. Okay. So purchases ni dia adalah expand. Yeah. Uh, so kita kena masukkan dia dalam SOPO lah. Yeah. Uh, so kita tengok dalam SOPO ni um, kita dah tulis siap-siap eh. Di bawah cost of sale ni kita ada purchases. Kan. Yeah. Uh, so apa ni cost of, uh, purchases ni sebenarnya dia, dia, dia di bawah cost of sale ataupun jualan. Okay. Yeah kos ha, bagi barang yang kita jual eh. So kita just masukkan saja amount dia, kan? Ha, sebab ni sini di sini kita dah tulis siap-siap dah kataan purchases. So kita tinggal lagi masukkan amount dia 28380. Okey, 28380 kita letakkan dalam kolom RM yang pertama ni eh, 28 380. Make sure kita tulis amount dengan betul eh. 28380. Okey, item yang kedua kita ada sale. Okey, sale ni uh, revenue. Ha, so kita kena letakkan dia dalam sopol. Okey. Ha, so kita tengok dalam sopol ni kita dah ada perkataan sale di sini eh. Ha? Actually untuk dapatkan net sale kita kena ambil sale tolak dengan sales return kan. So sale kita dah tulis siap-siap ha, tadi jadi kita dah masuk. Kita just masukkan dia punya amount dia sajalah. Ye. Yeah. So amount dia adalah lima puluh sembilan ribu. Kan? So kita just masukkan amount dia lima puluh sembilan ribu. Madam masukkan dalam kolom RM yang tepi sekali. Lima puluh sembilan ribu. Okey. Okey done. Okey next kita uh, tengok item yang seterusnya accounts payable. Okey accounts payable ni uh, dia adalah uh, current liability. Kan? Uh, dia adalah liability Okay. Uh, current liability actually. So kita letakkan dia dalam SOPI ya. Yeah, under current liability. Uh, so kita tengok dalam SOPI kita ada current liabilities tulis sini, Accounts, payable. Okay. Account payable. Okay. So amount ni kita tengok balik. Amount dia RM14,700. Okay. Uh, so Madam letakkan dalam kolom RM uh, yang pertama ya. Yeah. Uh, so kat sini, 14,700, okay, so make sure amount yang kita masukkan ni, aa, uh, betul, ya, yeah. aa, uh, so 14,700, and then kita ada account receivable, account receivable ni adalah current asset, ya, yeah. uh, so kita kena masukkan dia dalam SOPI, okay, aa, uh, so Maidam highlightkan account receivable, okay, yang Maidam highlightkan warna kuning ni maksudnya Maidam dah masukkan dia dalam, aa, uh, SOPO dan, uh, dan juga SOPI, Okay. So, uh, account receivable ni kita letakkan dia dalam SOPI under current asset. Okay. Accounts receivable. Alright. So, amount dia kita boleh letakkan dalam kolom RM yang yang pertama. Okay. Amount ni kita tengok balik. Uh, 17.250. Eh. 17.250. 250. Alright. Okay, next kita ada item stock at 1st February 2018. Okay, ini adalah opening stock. Okay, ini adalah opening stock. Okay, so opening stock ni, okay, kita kena masukkan dia dalam, Ah, uh, kat mana ada opening stock? Ah, uh, kita tengok dalam Sopol ada opening stock, kan? Ah, uh, under cost of sale. Ah, uh, under cost of sale kita ada opening stock. So, kita masukkan opening stock, Ah, uh, dia punya amount dia uh, dalam Uh, sopol. Ya. Uh, kita dah tulis siap-siap opening stock tadi. So kita tinggal masukkan amount dia uh, sebanyak 11.050. Ya. 5, 11, 0, 5, 0. Okay 11, 0, 5, 0. Okay opening stock. Alright. Uh. Okay uh, next item kita ada furniture and fittings. Okay. Uh, so, Madam highlight highlightkan furniture and fittings. So, furniture and fittings actually dia adalah uh, non-current asset. Uh, asset bukan semasa. So, kita kena letakkan di, di bawah uh, SOPI. Ya. Uh, under non-current asset. Furniture and fittings. Furniture and fittings. Okay, so kita tengok balik amount dia adalah RM18,800. So, Madam letakkan... Uh, amount dia di dalam kolom yang tepi sekali 18,800 ataupun you nak letakkan kolom yang yang kolom RM yang pertama pun boleh ya eh, tak ada masalah ya eh. tapi uh, madam nak letakkan dalam kolom yang uh, yang akhir sekali lah eh 18,800 okey and then kita ada rental income Rental income ni uh, dia adalah revenue. Uh, dia adalah revenue. So, kita kena letakkan dalam SOPOL. Okay, ah so rental income ni kita boleh letakkan dia di mana? Di bawah ada revenues. Okay, rental income. Okay, amount dia adalah sebanyak 24370. Yeah, 24370. So, Madam boleh letakkan dalam kolom RM yang pertama. Yeah, 24370. Uh, 24370. 24, 3,70. Make sure amount yang kita masukkan tu betul. Eh? And then uh, salaries and wages. Uh, ini adalah expense. Okay? Uh, so expense kita kena masukkan dalam sopol juga. ya. Eh? Uh, so kita letakkan di bawah expenses, salaries and wages. Okay? Salaries and wages. So amount dia adalah sebanyak uh, 2,9950. Okay ah uh, letakkan dalam kolom RM yang pertama ya. Eh. Ah uh, 29950. Okey, 29950. Kemudian kita ada long term investment. Okey, uh, long term investment ni dia adalah uh, non current asset. Okey, asset bukan semasa. Okey, medium highlightkan dulu. Okey, long term investment ni kita letak dalam SOPI. Okay, since dia adalah non-current asset. Okay, so letakkan di bawah SOPI, di bawah tajuk non-current asset. Yeah. Long term investment. Alright, so amount dia adalah sebanyak RM31,400. RM31,400. Okay, letakkan amount dia RM31,400 dalam kolom RM yang tepi sekali. Yeah. Okay, so... Uh. Lepas tu kita ada kejet eh tadi salaries and wages 29950 okey. Lepas tu kita ada return inward okey. Ah uh, madam highlightkan return inward. Okey, return inward ni okey ah uh, dia mengurangkan kita punya sales ha. Ah uh, dia mengurangkan kita punya sales so kita kena letakkan return inward ni dalam ah uh, dalam sopol. Ah uh, tadi pun kita dah tulis siap-siap kan. Ah uh, apa ni dalam sopo ni okey sale tolak dengan sales return or return inward kan ha, so kita dah akan dapat net sale so return inward ni kita dah tulis siap-siap dah kan so tinggal kita masukkan amount dia saja so uh, amount bagi return inward 1730 ya eh? ha, so kita kena tolak return inward ni eh? so dalam bracket kita buat 1730 ya eh? 1730 dalam bracket okey So since madam guna excel bila madam buat bracket dia akan jadi tolak automatically kan uh, so it's okay asalkan uh, kita tahu yang return inward ni kita kena tolak ya eh? uh, kita kena tolak daripada sale uh, so uh, kita boleh buat bracket ataupun kita boleh buat tanda tolak ya eh? 1730 and then kita ada return outward Okay return outward ni pula dia mengurangkan kita punya uh, purchases huh? uh, return outward mengurangkan kita punya purchases so kita kena tolak dia daripada purchases dalam sopon Okay, kat mana kita letakkan purchases tadi uh, purchases ni ada dalam cost of sale dia di under cost of sale uh, so kalau return outward uh, return outward ni kita kena tolakkan dia daripada purchases kan ha uh, jadi di sini kita dah tulis siap-siap dah kataan return outward so kita tinggal masukkan dia punya amount dia saja Ha, uh, so mudah eh sebab kita dah tulis siap-siap so kita kena ting kita tinggal masuk amount dia saja. Amount dia 6 6420. 6420 so kita kena tolak 6420 ya, eh? tolak eh. So uh, since madam guna Excel dia terus automatic tukar jadi uh, tanda uh, tolak dekat sini eh 6420. Lepas tu kita ada Water and electricity ini adalah expense so masuk dalam support di bawah expenses. Water and electricity. Okay. So amount dia adalah 3000. Okay. So tulis amount dia di sini 3000. Okay. Next, kita ada item carriage inwards. Okay, carriage inwards ni uh, ataupun uh, angkutan masuk. Uh, dia adalah kos angkutan masuk barang yang kita beli. Okay, uh, so dia adalah sebahagian daripada kos pembelian barang. Yeah? Uh, so, carriage inwards ni sebahagian daripada kos uh, pembelian barang. So, kita kena letakkan dia di bawah cost of sale. Okay, di bawah cost of sale. So, kat sini kita ada purchases kan tolak purchase return tolak discount receive okey ah uh, so di bawah ni kita boleh tambah lagi dengan carriage inward okey carriage inward so carriage inward ni dia adalah sebahagian daripada Kos uh, cost bagi barang yang kita beli kan ah uh, so sometimes uh, bila kita beli barang kita bukan saja bayar harga barang tersebut kita juga perlu tanggung kos untuk angkutan masuk barang ya kos untuk kita Uh, apa ni angkut barang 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 yang kita beli tu balik ke uh, kedai kita, kan? Uh, itu pun kita kena tanggung juga eh kos angkutan masuk barang yang kita beli, eh, sometimes. So uh, kalau ada uh, kos angkutan masuk barang kita kena letakkan di bawah uh, kita kena tambahkan dia juga dengan uh, purchases, eh, uh, sebab dia ada sebahagian daripada kos barang yang kita beli so carriage inward kita letakkan dia di bawah cost of sale ya sebab dia adalah sebahagian daripada purchases juga ya so carriage inward uh, amount dia kita ambil tadi uh, 230 ya uh, amount dia 230 so letakkan di bawah uh, apa uh, purchases 230 ya yeah. Alright, right so carriage inward dia adalah sebahagian daripada kos uh, barang yang kita beli juga sebenarnya ya so kita kena tambahkan dekat sini carriage inward ya and then kita ada lagi uh, commission received okey commission received ataupun commission diterima ini juga adalah uh, revenue kita ha uh, so kita letakkan uh, dalam sopol ha uh. kalau revenue kita letakkan di bawah sopol uh, under uh, other revenues okey mana other revenues tadi okey dekat sini ya Commission received. Okay, commission received. Letak di bawah other revenue. So, amount dia adalah sebanyak 4,350. Ya. Yeah. 4,350. Okay. Alright. So, next item kita ada petrol expense. So, ini adalah expense lah. So, kita kena letak dia di bawah. Okay. Kita letakkan dia dalam sopol. Di bawah expenses. Petrol expense. Okay. So amount dia adalah sebanyak enam ratus. Okay. So letakkan amount dia enam ratus. Okay. Next kita ada interest expense. Ni juga adalah expense. So kita letakkan dalam sopol. Di bawah expenses. Okay. So kita tulis di bawah expenses. Ni adalah sopol eh. Letak, letakkan di bawah expenses. Interest. Expand. Okay. Amount ni adalah sebanyak. 1,660. Eh, 1,660. Interest expand. Okay. Next kita ada cash at bank. Cash at, sorry, cash at bank ni adalah current asset. Okay. Current asset. So kita kena letakkan dia di bawah. Letakkan di dalam SOPI. Okay, di bawah current asset. Okay, so dalam SOPI ni under current asset kita letakkan cash at bank. Okay, so amount ni adalah sebanyak RM21,700. Okay, so Madam letakkan di bawah kolom uh, RM yang pertama lah. Ni RM21,700. Alright, okay. Next kita ada cash in hand. Cash in hand is also current asset. Kan? So, kita letakkan dia dalam SOPI under current asset. Okay? Yeah. So, under current asset, letakkan cash. Cash in hand. Sorry. Cash in hand. Amount ni adalah sebanyak 860. Okay. 860. Alright. Next, kita ada item long term loan. Okay. Long term loan ni, dia adalah non-current liability ataupun liability uh, bukan semasa liability jangka panjang okey uh, so kita kena letakkan dia dalam sopi di bawah non current liability okey so kita tengok dalam sopi uh, bawah non current liability kita letak kat sini long term loan okey letakkan long term loan okey amount dia sebanyak 20370 Okey 20370. Madam boleh letakkan dalam kolom RM yang tepi sekali sebab dia ada satu saja uh, annual kalability dekat sini eh. 20 Tak ingat pula. 20370. Okey, uh, 20 eh. Alright, 20370 untuk long term loan. Ini kita ada capital. Jadi okay, capital ni adalah owners equity. So kita letakkan dia dalam Sopi. Okay. Under owners equity. Capital. Okay. So di bawah owners equity. Sorry. Under owners equity ni kita dah tulis siap-siap uh, perkataan capital. Kan. Ha. So tadi kita dah tulis siap-siap capital. So kita just masukkan uh, amount dia saja. Kan. Yeah. So kita masukkan amount dia enam dua empat ratus. Enam dua empat ratus. Okay. So kita letakkan uh, boleh letakkan dalam call. Uh, apa ni kolom RM yang tepi sekali ok capital 62400 ok uh. so kita just masukkan amount dia saja sebab kita dah tulis siap-siap perkataan -siap capital alright uh, so uh, 62400 uh, kita check balik amount dia betul ok lepas tu kita ada drawing ok drawing ni uh, dia mengurangkan capital kan uh, so dia juga kita kena masukkan di bawah owners equity. Kan kita kena tolak drawing ni daripada capital. Satu empat lima kosong. So tadi dalam owners equity kita dah tulis dah siap-siap less drawing. kan? So kita just masukkan amount dia saja sebab kita dah tulis siap-siap capital less drawing tadi kan. So kita just masukkan dia punya amount dia berapa? Satu empat lima kosong. Satu empat lima kosong kita kena tolak eh. Satu, empat, lima, kosong. So, uh, dia akan jadi simbol tolak. Sebab Madam guna Excel, dia akan terus automatic, automatically tukar jadi simbol tolak dekat sini. Eh. Alright. So, kita dah masukkan drawing. Next, kita masukkan delivery van. Okay, delivery van ni adalah non-current asset ataupun asset bukan semasa. So, kita kena masukkan dia dalam SOPI. Ya, eh. So, di bawah... Uh, non-current kalau asset, tuliskan delivery delivery van okey uh, dia punya amount dia tadi a uh, 23550 23550 okey 23550 okey uh, so kita dah masukkan okey uh, semua item Uh, yang ada dalam trial balance ni. Okey, kita dah masukkan. Tapi kita jangan lupa kita ada satu lagi item. Okey, uh, dalam soalan ni dia ada bagi satu lagi item. Okey, di bawah senarai account ni, dia ada bagi dekat sini stock at 31st January 2019. Okay, valued at cost of $8,540. This is closing stock ataupun closing inventory. Okay, uh, so kita jangan lupa masukkan closing stock Okay, closing stock ni kita kena masukkan dia di dua tempat. Satu dalam sopol dan satu lagi dalam sopi. Okay, dalam sopol kita letakkan dia di bawah cost of sale. Okay, dan kita kena letakkan dia juga dalam uh, Sopi di bawah current asset ha, Di bawah asset semasa Ok so closing stock ni Sebanyak 8540 Kita kena masukkan dia dalam First kita kena masukkan dia dalam Sopol Okay, ah, di bawah cost of sale. Cost of sale ni, okay, untuk closing stock kita kena tolak, eh, kita kena tolak, okay, dengan closing stock. Okay, ah, sebab closing stock ni dia merujuk kepada stock yang kita tak jual, ah, stock yang tak habis dijual pada akhir tempoh perakaunan. Ah, sorry, dia adalah apa ni stok yang tak habis dijual pada akhir tempoh perakaunan kan yeah. uh, so stok yang kita tak jual pada akhir tempoh perakaunan kita kena tolak ya yeah. uh, sebab apa sebab cost of sale ni dimerujuk kepada cost bagi barang yang kita jual sahaja uh, dalam sesuatu tempoh perakaunan kan yeah. uh, so kalau stok yang uh, ataupun barang yang kita tak jual okey dalam uh, dalam tahun dalam tahun uh, kita kena tolak eh uh, sebab cost of sale ni kita kena ambil kira stok uh, cost bagi stok yang kita jual sahaja okey uh, that's why untuk closing stock ni kita kena tolak ya eh? so berapa yang kita kena tolak tengok balik tadi uh, tadi 8540 ya eh? so kita kena tolak dengan closing stock 8 5 4 kosong. Okay, so sini dia akan keluar simbol tolak eh, 8540. Alright, okay. And then uh, closing stock ni juga kita kena masukkan dalam SOPI. Okay, di bawah current asset. Okay, so di bawah current asset kita jangan lupa masukkan closing stock. Okay, closing stock sebanyak uh, 8540. Okay, 8540. kosong. Okey, selesai. Okey, kita dah masukkan semua item dalam Sopo dan juga Sopi. Okey, oh, so sekarang ni kita nak selesaikan kita punya Sopo dulu. Okey, kita nak cari net profit. Kan, okay. so untuk nak kira net profit, first sekali kita kena cari dulu net sale kita. Jualan bersih. Okey, net sale ni sale tolak dengan sales return tolak dengan discount allowed. Tapi discount allowed dalam dalam soalan ni dia tak beri. dia tak bagi dia tak bagikan kita, dia tak bagi dekat kita maklumat tentang aa, discount allowed. Jadi kita boleh abaikan maklumat tu. okay. so kita just buat apa ni? tanda tolak lah. Oh, sorry. sebab medium guna Excel ni Okay, kita just abaikan, boleh buat dash kat sini. Okay, tapi tak apa, Madam just tinggalkan kosong kat sini. Okey, sebab maklumat tentang discount alot tak diberikan dalam soalan. Okey, uh, jadi kita nak kira net sale, kita just ambil uh, apa nama ni? Sales tolak dengan sales return. Okay. Sales tolak dengan sales return kita dapat berapa? Amount dia? Uh, 57270. Eh. 57270. Okay. 57 uh, 270 eh. Sale tolak dengan sales return ataupun return inward kita dapat 57270 eh. Alright, ni adalah net sale kita ataupun jualan bersih. Lepas tu kita kira pula uh, cost of sale. Cost of sale ni opening stock 11050. Okay, uh, kita tambahkan dengan purchases 28380. Okay, kita tolak dengan purchases return 6420. Okay, Lepas tu kita tambahkan dengan carriage inward okay, dua tiga kosong, dan kita kena tolak dengan closing stock lapan lima eh. so kita dapat berapa? Dua empat ribu tujuh ratus, okay? Ha, itu adalah cost of sale kita, okay, dua puluh empat ribu tujuh ratus. Kita boleh letakkan jumlah cost of sale tu di sebelah kanan ya, eh. dalam kolom RM di sebelah kanan. Nah, eh. biasanya kolom uh, RM yang tepi sekali adalah untuk kita letakkan uh, jumlah eh jumlah apa ni uh, contohnya jumlah cost of sale kita tambah-tambah tolak tambah tolak jumlah dia kita letak di sebelah kanan ya eh, 24700 Okay, uh, ini adalah cost of sale dan kita kena ingat eh cost of sale ni kita kena tolak jadi kita buat dalam bracket okey ah uh, 24700 ni kita boleh buat dalam bracket sebab kita kena tolak dia daripada net sale ya net sale kita tolak dengan cost of sale kita akan dapat gross profit ah uh, okey ah uh, gross profit ah uh, so berapakah gross profit kita di sini kita dapat 32570 okey 32 570 okey ah uh kita dapat uh, kita ambil 57270 ni okey kita tolak dengan uh, cost of sale 24700 so kita dapat 32570 ini adalah gross profit okey ataupun untung kasar so kalau net sale lebih besar okey net sale amount ni lebih besar daripada cost of sale kita akan dapat gross profit untung kasar. Okay, tapi kalau net sale kita amount dia kurang ya, daripada cost of sale, kita akan dapat uh, gross loss ataupun rugi kasar. Okay, so untuk uh, soalan ni kita dapat gross profit ya, sebanyak 32570. Okay, lepas tu uh, gross profit kita kena tambah dengan other revenues. Okay, so kita jumlahkan uh, other revenues kita dekat sini. Jumlah dia adalah 2 28720. Okey. Uh, so dekat sini a uh, madam boleh letakkan jumlah dia uh, 28720 ya eh, 28720. Okey 28720. Okey yang ni madam boleh gariskan dekat bawah dia. Okey a uh, kejap eh. Okey dekat sini madam boleh letakkan garisan. Okey a uh, sekejap. Okey, tak nampak sangat. Ambil yang tebal sikit. Okey. Ah uh, 2 R uh, 24370 tambah dengan 4350 kita dapat jumlah dia 28720 kan. Ah eh. uh, jumlah dia memang letak di sebelah kanan. Okey. So uh, gross profit, okay, kita campur dengan other revenues ni 28720 kita akan dapat total revenues. Okey. Uh, so total revenues kita adalah sebanyak berapa? Ha, uh, sebanyak 61290 ya. Yeah. 61290. Alright. Uh, so gross profit 32570. Okey ni 32570 kita tambah dengan uh, other revenues 28720. So kita akan dapatlah uh, total revenue 61290. Okey. Uh, kemudian kita jumlahkan expenses kita. Ha, so total expenses kita semua sekali 35210 ya yeah. so kita boleh letakkan total dia di sebelah kanan ya yeah. 31 apa tadi 31 uh, 35210 35 210 ya yeah. ini adalah jumlah expenses semua sekali ya yeah. 35210 so expenses ni kita kena tolak so kita boleh buat dalam bracket 35210 ni Okay, sebab kita kena tolak dia daripada total revenue. Eh. So, total revenue tolak dengan total expenses 35210. Okay, kita akan dapatlah net profit. Kan. So, dekat sini kita dah tulis siap-siap perkataan -siap net profit. So, kita just letakkan amount net profit kita di sini. Kan. So, 61290 tolak dengan total revenue 61290 tolak dengan 35 210 kita akan dapat net profit sebanyak 26 26080 okey ah uh, ini amount net profit kita lah okey ah uh, so total revenue tolak dengan uh, total expenses 35210 kita dapat net profit sebanyak ah uh, 26080 okey ini madam bull kan eh ah uh, ini net profit kita okey kalau kita punya total revenue dekat sini, okay, kurang Aa, berbanding dengan total expenses, okay, kita akan dapat net loss ataupun rugi bersih. Aa, tapi dalam kes ni, kita punya total revenue kita lebih banyak eh, berbanding dengan total expenses. Aa, total revenue lebih besar berbanding total expenses so kita akan dapat net profit. Okay, so uh, net profit ni, okay, kita jangan lupa kita kena tambahkan net profit ni pada capital. so dalam so, dalam sopi, okay, di bawah owners equity ni, nampak tak? Eh? Kita dah tulis siap-siap tadi capital tolak dengan drawing add net profit. So sekiranya kita dapat net profit, okay, daripada sopo tadi kita ada kita dapat net profit, kan? So kita kena tambahkan net profit ni kepada capital. Okay, so di sini kita dah tulis siap, -siap dah. Capital tolak drawing at net profit. So, kita just masukkan amount. Net profit kita 2,6,0,8,0. eh? Yeah. So, 2608 kosong. Eh? Yeah. Kita tambahkan net profit kita dalam uh, uh, kita tambahkan net profit pada capital. Yeah. Kita masukkan siap-siap net profit uh, dalam owner's equity. Eh? Yeah. Kita kena tambahkan dia. Eh? Okay pada capital. 26080. Okay, so now kita selesaikan kita punya SOPI pula. Okay, first kita akan jumlahkan kita punya non-current asset. Jumlah dia kita dapat 73570. Eh? Okay. kita dapat 73750. so, ini adalah jumlah bagi Okey, ini adalah jumlah bagi non-current asset ya, eh, 73750. Lepas tu kita jumlahkan pula current asset kita. Okey, jumlah dia adalah 48350 ya. Ah, eh. jumlahkan semua sekali kita dapat 48350. Okey. Alright. Uh, so ini adalah uh, madam boleh buat garisan dekat bawah ni so jumlah dia madam letak di sebelah kanan ya yeah, 48350 ini adalah jumlah semua sekali uh, current asset ni, yeah, 48350 so kita nak cari total asset kita just ambil uh, total dan current asset ni campur dengan total uh, current asset ya yeah, kita ambil 73557 73750 campur dengan 48350 kita akan dapat satu, dua, dua, seratus. Ya, satu, dua, dua, seratus. kita ambil jumlah uh, non current asset, tujuh, tiga, tujuh, lima, kosong. campur dengan jumlah current asset, empat, lapan, tiga, lima, kosong. Kita dapatlah satu, dua, dua, seratus. Ini adalah jumlah, ini adalah total asset. So, Madam boleh buat uh, apa ni. Ha, Madam boleh buat uh, jumlah dia dekat sini ya. Uh, so macam ni, uh, madam boleh buat ya. Total di, total aset adalah 122100. So madam boleh buat garisan atas dengan bawah ya menunjukkan ni adalah uh, total aset. Alright? And then kita selesaikan pula owner's equity kita. Owner's equity capital tolak drawing add net profit kita dapat 87030. Okey, sini madam buat garisan di bawah ni so jumlah dia di bawah ni adalah mm 87030 okey so 62400 okey kita tolakkan dengan 1450 okey tambah dengan 26080 so kita akan dapat 87030 ini adalah uh, kita punya Uh, jumlah owners equity kita lah eh yeah, 87030 kemudian uh, long term loan uh, kita tak payah apa ni uh, kita, kita ada satu saja long term loan dekat sini okay. so amount ni dah ada dekat sini alright so accountable pun kita ada satu saja so kita boleh tuliskan balik amount ni dekat sebelah okey 14700 okey uh. so ini adalah jumlah bagi account payable uh, sorry sorry jumlah bagi current liability kita letakkan di sebelah kanan. Okay? Aa, di sebelah kanan sekali, 14,700. Sebab kadang-kadang current liability ni dia mungkin ada aa, lebih daripada satu item kan. Account payable, overdraft sebagai contoh. Eh? Aa, so, kita jumlahkan dan amount dan jumlah dia tu kita letak di sebelah kanan. Okay? So, since dekat sini kita ada satu saja account payable. Aa, jadi, medium tulis jumlah dia. Uh, 14,700 ni di, di sebelah kanan. Ha, di sebelah kanan sekali. So, now kita akan cari total owners equity and liabilities. Okay, so kita just tambahkan ketiga-tiga ni. tambahkan ha, 87030 dengan 20370 dan juga 14700. Kita akan dapat jumlah dia 122. 100. Okay. jumlah dia kita dapat 122100 sama dengan total asset. Okay. so total so Madam akan buat apa nama ni, uh, dia punya garisan atas dan bawah untuk total owner's equity and liability. So, menunjukkan itu adalah jumlah bagi total owner's equity and liability kita adalah sebanyak 1, 2, 2, 100. Okay, uh, so kita ambil uh, total owner's equity 87030 campur dengan total non-current non liabilities 20370 campur dengan 14700. Yeah, total liabilities kita akan dapat jumlah ataupun total unis equity and liabilities banyak 122100, okay? Sama dengan total asset kita 122100, so kita punya SOPI kita seimbang balance, okay? So kita punya SOPI balance lah, sebab total asset sama dengan total unis equity dan juga liability iaitu 122. 100. So ini menunjukkan yang kita punya financial statement ataupun punya kewangan kita dah sediakan dengan betul. InsyaAllah. Ya? Yeah. So kita kena pastikan total asset kita mestilah sama dengan total owners equity and liabilities. Kalau tak sama mungkin ada something wrong somewhere. Okay. So kita kena kita kena carilah kat mana kesilapan yang kita buat. Ya. Okay. Yeah. so kalau kita dapat jumlah yang sama, insyaAllah insya-Allah jawapan apa ni financial statement yang kita sediakan ni uh, dah betul ya. Okey. So itu saja berkenaan dengan uh, penyediaan sopo dan sopi. So kita dah menjawab okey ke semua okey uh, soalan A, B dan juga C. Okey. Uh, so itu saja daripada madam. So harap semua uh, boleh Faham ya uh, dengan apa yang Madam terangkan. Okay, uh, thank you very much for your attention. Assalamualaikum.